saya ke batu dia ada becek aja lah mas Ida rasa. Muta tu se melak kondiri muti na. Mutri? Nawa dindo lah mutri kah dapat ni se oh huna tiada lagi tu si. Muta lah ini. Istanku, apa? Mutu istan naik. Orang ini no halah tu muta. Eh mutri, oh itu kau tahu tak anak saya kalau dahis, mutta loh. Eh suara tu dia sih, jalan ke sini. Suara dia sih, jalan nak ke jalan sih. Saya katun selang, orang lagu bawa tate. Eksotia mana katun selang? Zaita sih, bawari ba, bawari bate. Badar badayam, telah yang lak berbadar te. Nase lah yang lak roh, sena suara tu ikan te. Ki roh jauh se. Zaya lah. Kuma, lu pasal lu kut te. Watakkan tu pasal sin na? Budlam na. Pasal lu kut te, ino abar mutri. Helaga tak tulah, nanti tu nama saya. Lama soalnya tu orang suka tiupnya, ini bahasa logo tu. Kami tu aja lama saya hembre. Budlam na. Ah, ini. Amal bahasa suka tiupnya, waktu ni usah saya kalah tu tu. Bahasa apa? Igo itu aja sih kita, nama saya kalah bete. Nee, mana kigo itu sih? Saya kalah bete dah kau itu, lo budlam na to. Ikan ini amal lagi kita kulo. Dimon, bai? Oh, kira jual na? Oh, bai jual ni amat cycle lah, bahasa itu amat curba. Tui, cycle lebih cerah, kira kuda kasus kya? Aree bai, kami masih nama yang no cycle itu WhatsApp kau tambah sih, emut tadi amat cycle lebih bete, ekuda marai. Ye kah ini? Ha, biasa kami ni urai tari. Jauh, kami bahasa itu tari ni ya? Urai tari na to? Ha, bukan, kami cycle he, no tuai kesi teh, no kibai lo. Kami ut tadi ye kah ini, ekuda ino, amat cycle lebih bete. Urang itu na. Ia jaga tu bala na, dino tu ramanu sakala. Ia jaga. Iko je so. Ia jaga sih, boyang kosa ka. Boyang kosa ka. Oh, dino tu ramanu sakala. Ia mutri, kira mutri. Kiba, orang kau datang na. Jaga dah, bala na dah. Bala na. Boyang kosa ka. Kami jalan. Kami jalan. Kita lop lepahin na saja. Zaidu kat, saya ke batu ni ada bercek aja lah mas Ira ras. Yeah,